Assalamualaikum. Orang pertama, Waalaikumsalam sir. Siapa ni? Ainun Nafisha. Ainun Nafisha, kamu apa grup tutorial mana? Boleh respon? Ainun. Ainun Nafisha. Kamu punya grup apa? Grup tutorial. BP8. BP8. Okey, BP8 eh. Jadi saya rasa boleh dengar suara saya. Okey, next. Salam sir. Ya, okey. Next, apa khabar? Kamu next kelas mana? BP8 juga sama Ainun Nafisha. Ya. Oh, semua BP8 eh? Oh, see. Sepatutnya untuk malam ni semua pelajar saya ya. Sepatutnya yang lain ada tak selain daripada BP8? Tolong respon dulu. Junaina CP21. Ya, CP21. Okey. Okey, kita akan mula lebih kurang satu minit lagi ya. Okay, so Junaina, so kita ada juga Junaidah. Kita ada Brian. Okay, kita juga ada malam ni Sabrina. Hai sir, ya, hai, apa khabar Sabrina? Sudah makan? Right. Okay, jadi saya rasa saya nak mulakan kelas kita malam ni sebenarnya penting ya kerana kita akan tengok chapter tu. Kalau ikut lecture sepatutnya sudah habis. Ya, Sabrina cakap dia sudah makan. Okey, baguslah. Okey, sudah makan, sudah ada apa? Sudah mandi, sudah bersih semua. Ready mau tidur. Tapi sebelum tidur kita tengok sekejap tutorial tu. Jadi tutorial tu ni sebenarnya penting kerana kalau kamu tengok dekat silibus ya, saya lupa. Okey, saya kongsi ya, kalau sempat saya lupa bagi tahu ya. Kalau kamu tengok ya dekat silibus, go to the Google Classroom and let's say I go to the CP21. So look at the classworks and genre ya, curriculum specification syllabus. Okey, kalau kamu tengok syllabus, sorry, saya tidak share saya punya screen. Sorry. Okey, Zan pun sudah makan. Bagus Zan, sudah makan. Okey, dah kenyang. Okey, baguslah untuk kita belajar fizik sebelum kamu tidur. Okey, bila kalau kamu pergi dekat Google Classroom tu, okey, tengok yang syllabus tu kan. Okey, ini dia punya syllabus. Okey, kalau kamu tengok di belakang sekali. Saya ulang lagi. Okey, di belakang ya. Tapi dia vertikal kat sini. Saya ingat boleh. Okey, tidak apa ya, walaupun vertikal ya. Okey, boleh kecilkan sedikit tak? Sekejap Open a new window. Okey, saya tengok
belakang sekali. Last benda ni ya. Apa dia macam dalam keadaan tu Oh tak boleh kecilkan. Okey tak apa. Kalau kamu tengok sini ya. Nanti kamu tengok balik lah. Okey dia punya ni nanti. Right, sekejap. Okey. This is saya nak tengok ya yang chapter 2. Chapter 2 saya ambil pen sekejap. Pen. Okay. If you look at this is the topic for chapter SF SF 015 first semester. They have a 14 chapter. Okay, kamu terbalikkanlah sikit kamu punya kepala tu tengok ni So sekarang ni kita dah masuk chapter 2 Kinematics of Linear Motion. Ni sudah habis. Okay. Dan apa yang saya nak tunjuk kat sini okay, untuk yang penting yang paper 2 nanti ni yang chapter 2 ni kita tengok Okay, saya nak pergi lagi kat sini chapter 2. Okay, ni paper 2 ya, final exam ni. Kalau kamu tengok sini ni ada dekat kat Google Classroom yang saya bagi kat syllabus nanti boleh tengok balik ni. Dia punya pemberatan marks allocated kalau kamu tengok kat sini yang lain cuma 2, 6, 7 yang chapter ini chapter berapa ni? Chapter 8, chapter 9 ni nanti 16 banyak kita akan jumpa nanti. Tapi kalau kamu tengok chapter 2 10 markah. Banyak antara yang terbanyak chapter 2. Jadi penting untuk chapter 2 ni. Jadi untuk malam ni tutorial tu memang penting lah. Awal saya cakap tadi penting. Okay, so ini saja sebagai ni nanti kamu tengok balik lah. Okay, pemberatan setiap chapter tu terutama final nanti soalan-soalan yang dia orang keluar Okay, so saya nak kembali kepada tutorial 2 di sini Okay, tadi kita dah bincang sikit tapi saya ulang balik lah. Okay, ada masalah sedikit tadi kan masa petang tadi tu. Okay. So tutorial 2 is the kinematic of linear motion. Right? So first I go to the objective question. Objective question number 1. Okay. The rate of change of velocity is called rate change velocity. So tutup dulu yang lain supaya senang. Okay, so meaning here first you have the rate so rate, if the rate is related to the time t dia akan merujuk kepada masa. Rate is kadar kadar. Or kita boleh katakan dia divided by time t or per t. So what is the rate for? This is for change of velocity. Change of velocity, kalau kita buat simbol dia, this is delta V. Delta meaning change, or change here is a V final divided by V1. V initial, halaju akhir tolak halaju awal. So now if the question gives you a rate of change, meaning we have a delta V divided by T, or V2 minus V1 divided by time T. So here is, if you look at the equation here, the rate change of velocity is equal to number A is distance, number 2 acceleration, number C speed, and the D is displacement. Yes, delta V over T is equal to acceleration A. So the answer is B. Right? So this is look like the definition of the rate change of velocity is equal to acceleration. Okay, so number 1.
Satu lagi ya, kalau kamu ada pertanyaan, persoalan, boleh rujuk kat tepi tu, ruangan komen tu, tanyalah. Okay. Yang biasanya ni lah, okay, kalau mungkin kalau complicated sangat, nanti sesi face to face kita boleh bincang lagi ya. Okay class, so we go to the next question number 2. Okay, next question number 2, when the speed, ada pelajar tanya tadi ya, sesi petang tadi, dia tanya macam mana dia nak dapatkan apa, soalan tutorial. So, actually tutorial tu memang sudah ada ya, saya sudah bagi dekat Google Classroom untuk setiap kelas itu. Alright. So, next question number 2. When speed and direction of motion of a body do not change, then the body will have, right? So meaning here, speed and direction of motion of bodies not change, meaning speed tidak berubah, and dia punya direction pun tidak berubah. So apa yang merujuk kat situ, apa yang kita nak jelaskan adalah number A, dia kata merujuk kepada uniform velocity. Actually kalau uniform velocity ni dia merujuk kepada apa? We have a constant value of velocity, meaning kalau kita ada velocity 30 meter per second, so the motion of the object is constant, not change. Okay, uniform acceleration, constant acceleration. Okay, acceleration at the let's say we have a uniform acceleration, constant acceleration 30 meter per second square. Right? Negative velocity, meaning negative velocity we refer to the direction. Okay, negative. Also the negative acceleration, we have a deceleration, dia punya kelajuan tu semakin berkurang. So sekarang ni speed and direction of motion do not change, meaning here we have a tiada perubahan ataupun peningkatan hal laju. Okay, kalau kamu tengok kat sini dia punya perbandingan ya, question answer number A, number B, number C and number D is refer to the velocity acceleration, but the information here is speed not change and direction also not change, meaning kat sini kita ada dia bergerak pada hal laju yang constant or uniform velocity. Macam kat sini ya, uniform velocity mean dia bergerak pada pergerakan hal laju yang tetap sampailah bila-bila. Okay, continue moving with the v 30 meter per second, contoh ya, 30 meter per second at any time, sampai bila-bila maksudnya. Tapi kalau uniform acceleration ataupun negative acceleration or negative velocity, seperti yang saya terangkan tadilah, negative velocity meaning opposite direction moving, still we have velocity, but if look at the information here, direction is not change, maksudnya tidak ada perubahan. Direction meaning we have one way, which is meaning we have the positive value of velocity, right? Okay, so this is answer number 2. Okay, so next we go to the question number 3, right? Number 3. So number 3, the distance covered by a moving object in 1 second. Okay, distance and 1 second. This is referred to the time t, right? Time t, and this is distance. Distance refer to the the symbol, this is a D, or maybe you can use a S, distance. So pergerakan yang berlaku kat sini, dan pergerakan itu mengenai masa 1 saat, 1 second. So proses ini, because if look at the definition, let's say velocity is a S divided by T. Okay, this is velocity, or we can use a speed. This is velocity.
and speed, also symbol V. Okay, use a symbol V. Also, we have a distance or displacement divided by T. But, okay, we have a distance and we have a displacement. So what is the difference between distance and displacement? So distance is a scalar quantity, and the displacement is a vector quantity, and the speed is a scalar quantity, and the velocity is a vector quantity. So now here we have distance and in 1 second, or distance and time t. So meaning here, because distance is a scalar quantity, meaning the distance covered in a moving object in 1 second is referred to the distance divided by t. Distance is a scalar quantity, so meaning the item for v here is referred to the speed, and the speed is a, okay, answer number C, speed is a scalar quantity. Okay, this is question number 3. Okay, so next question, we'll look at the question number 4. Okay, objective question kalau kamu tengok sini semua tak ada pengiraan dia lebih kepada teori Okay, when an object average velocity is equal 0 when the object speed is greater than 0. Wow. Can object average velocity, so average velocity, right, is equal to 0 when object speed is greater than 0. So comment, you have a V for the speed, and another is a V here is a velocity. But the velocity here is equal to 0. Velocity here is equal to 0. Is equal to 0. But the speed here is greater than 0, meaning we have a value of the speed. So prosesnya macam mana? Okay, katalah kalau kita ada satu jasad from A, and the objects moving to the object B. Okay, so now let's say this is the distance between A and B, S, and time taken from A to B is T. So now if you calculate the speed here is equal to V is equal to total distance, let's say S, divided by time T. But if you calculate the velocity, okay, we look at the, not the distance, we have a displacement divided by time T. But if the object from A to B, and the next, the object back to A, or position A, daripada A dia pergi kepada B dan kembali kepada A balik. So if you look at the value here, speed all have all the value of the displacement here, distance here is a S1, and back to the A you have a S2, meaning the S here is referred to the jumlah jarak yang dilalui S1 tambah dengan S2 and divided by time T. But if you refer to the velocity, displacement is equal to 0. Ya, maksudnya kat sini speed ada nilai, tapi velocity tak ada nilai, kosong. Dengan syarat apa? Objek ini daripada A pergi kepada B dan kembali kepada A balik, because dia melibatkan displacement. Maksudnya final position minus initial position is equal to 0, kerana initial position and the final position is the same point or in the same place, at the same place, A to B, B to A. So now if you look at the question number 4 here, yes, memang boleh. So the answer is A or B, right? So CD is a wrong answer. So we look at the yes, when the object move in the straight line, when objects return to original position, yes. From A to B, B to A, velocity is equal to 0, yes. But speed have a
still lagi dia ada nilai kat sini. Alright, this is question number 4. Okay class, we go to the next question. Question number 5. Alright. Actually kalau kamu tengok soalan-soalan objektif ni, kamu boleh tengok nota balik, tengok dia punya definition, the definition distance, definition displacement, definition speed, definition velocity, definition acceleration. Because kalau kita tengok daripada soalan nombor 1 hingga nombor 5 pun sama juga, dia berbicara mengenai teori. Okay, so look at the question number 5, the final question for part 1, objective question. So this is okay, projectile. This is the last topic yang ini kita dah bincang dalam lecture yang kemarin dulu, malam tu kita dah bincang projectile motion when the projectile at the highest point vertical component. So kalau kita lukis this is the parts of the projectile motion, right? Up and the maximum point and moving downward. Okay, so the information here is when the projectile reach at the highest point. So this is the highest point, right? From the ground, let's say this is the ground surface. So this is, let's say, the highest point. The vertical component of acceleration. Vertical component of acceleration. First, bila kita bincang mengenai acceleration, apa sahaja dekat dunia ni, okay, di persekitaran muka bumi, okay, kita akan dipengaruhi ataupun apa saja jasad bila kita lepaskan dia akan accelerate, dia akan dipecutkan ke bawah sebanyak berapa? 9.81 meter per second square. Ada kemarin dulu saya ingat ada pelajar tanya saya, okay, mengapa dia kata unit, why unit gravity 9.81 meter per second? It looks like the acceleration. Yes, G ni, that's why kita panggil G itu adalah gravity acceleration. Mengapa? Kalau kita ada satu jasad, kalau jasad ni kita katalah lepaskan, okay, lepaskan jasad ini, kalau kita lepaskan di sisa katalah permukaan bumi, mana ada satu jasad dekat dunia ni, kalau kita lepaskan dia akan jatuh ke kiri ataupun jatuh ke kanan, jatuh ke atas. Jatuh misi jatuh ke bawah. Okay, biasanya jatuh tu kita merujuk pada jatuh ke bawah. Mengapa jatuh ke bawah? Because of dia dipengaruhi, influenced by gravity G. Dia akan dipecutkan ke bawah sebanyak 9.81 meter per second square. Maksudnya dia semakin dipecutkan ke bawah. Maksudnya jasad ini bila dia jatuh ke bawah, dia semakin laju. Maksudnya kat sini kalau kita ada satu katalah batu, lepas tu kamu berada di bawah ni. Tiba-tiba, contohlah kan, batu tu jatuh atas kepala kamu. Mengapa kita tengok batu tu dia semakin lama semakin laju? Jadi kalau kamu berada di ketinggian yang rendah, okay, katalah kamu berada kat sini kan, right, batu tu jatuh atas kepala berbanding dengan batu yang jatuh daripada lagi tinggi. Kita dapatinya lagi tinggi tu dia lagi sakit. Kerana apa? Batu ni dia dipecutkan ke bawah. Dipecutkan tu maksudnya apa? Dia di-accelerate semakin laju ke bawah. Jadi kelajuan itu menyebabkan force itu ataupun dia punya daya yang dikenakan batu ke atas kepala kita semakin kuat, that's why kepala kita semakin sakit, right? So this is the macam mana kita nak boleh kaitkan dengan yang penting kat sini, maksudnya apa saja yang di ruangan bumi ni kalau kita lepaskan dia akan dipengaruhi, influenced by gravitation G 9.81 meter per second square. So the question asks you at the highest position, okay, this is the the position here, at the highest point, the highest point, soalan dia tu, what happened to the vertical component? Ya, apa saja kalau kita tengok tadi, untuk gravity acceleration, macam saya katakan tadi, dia sentiasa dikenakan oleh ataupun influenced by the gravity G dan nilai dia tu 9.81 dan dia sentiasa ke bawah, always direction downward. So direction kalau kita dah pakai tadi, dia punya declaration, kalau ke atas positif, kalau ke bawah negatif. So meaning the gravity acceleration 9.81. So if you look at the answer A, B, C or D, the answer is a C, number 5. Okay, negative? Ya, negative G. Alright? Kecuali kalau kamu berada di bulan. Okay, kalau di bulan itu, jika kalau kamu ada satu bola, jika kalau kamu lepaskan, dia mungkin tidak jatuh ke bawah. Dia mungkin terbang ke kiri, terbang ke kanan ataupun terapung-rapung. Because G itu
mungkin tidak sama dengan kosong, tetapi hampir kosong lah. Mungkin 1, 2, 3 dia punya gravity G tu terlampau kecil, so tidak sama di bumi. Alright, so this is the process how you can describe the gravitation G, the magnitude, and the direction. Okay, class, we go to the next question. So this is I think this is the last question for objective question, part A. So we go to the part B. Okay, sekali lagi ya, kalau ada pertanyaan, persoalan boleh tulis dekat ruangan komen tu ya. Kalau sempat saya tengok, saya boleh jawab lah kan. Okay, subjective question. Okay, question number 1 Okay, subjective question kita ada berapa soalan? Wow, number 6, 10. Nah, ada 10 soalan ya, banyak kita kena habiskan. Tengoklah macam mana ya. Mungkin kalau tak sempat kita boleh tengok. Mungkin kita pilih ya beberapa soalan. Yang lain tu nanti sesi face to face kita boleh bincang lagi ya. Okay, saya nak tengok. Okay, number 1 saya rasa saya nak pergi dulu kepada. Okay, actually malam bawah ni pun saya sudah bincang 1-2 soalan ya secara umum. Okay, tak apa. Okay, saya tengok yang okay, saya pergi kepada yang ni dulu ya. Number 1C, right? Okay, number 1C here. Okay, so number 1C, from the graph, so we have a graph V versus T graph. Okay, so ingat ya, kalau kita tengok, kalau saya dah bincang hari tu, biasanya untuk graph ini kita ada pertama displacement versus T graph, and the second is a graph V versus T, and we have another graph A versus T acceleration. So dalam exam dia bergantunglah, mungkin dia akan keluar S versus T, A versus T, ataupun macam soalan number 1C ni. Okay, so kamu kena tahu, faham, betul kata membaca graph. So what is the kalau the straight line, horizontal line, decrease or increase. Okay, so look at the question number C. From the graph V versus T, figure 2 below, calculate acceleration. So seperti yang patutnya kamu ketahui, kalau kita tengok acceleration, meaning kalau kita tengok berlaku acceleration, we have a increase of velocity. So if look at the graph here, okay, di mana kawasan yang berlaku pertambahan velocity? Ya, logiknya kalau kamu tengok from A to B kan, ya. A asalnya velocity dia kosong, lepas tu dia meningkat. Masa meningkat, T increase, V also increase. From 0 last, maximum is 20. So meaning here, we have a change of velocity, increase of velocity. So if the question asks you, calculate acceleration, so the first part is look at the AB, because we have a increase of velocity. What happened to the BC? BC, we have a constant B. Maksudnya dia bergerak pada velocity yang tetap, velocity yang sama, maksudnya tak ada pertambahan velocity. So here we have a increase of velocity. BC we have a maintain velocity. Okay, tetap 20 meter per second dalam masa berapa saat? From saat yang keempat hingga saat yang ke-10. Object moving with a constant velocity 20 meter per second. And CD here we have change of velocity. Kalau yang first part AB, dia daripada kosong, dia pergi naik kepada 20. From 0 to 20, this is increase of velocity. But from C to D, from 20 meter per second and moving decrease value of the velocity here from 20 to 0 in 2 seconds. From 10 to 12 second meaning 2 second. Okay, maksudnya kat sini, yes, we have a increase of velocity. Also, we have a change of velocity, but this is decrease. Okay, increase velocity, decrease velocity. Perubahan berlaku. So, but the question asks you the acceleration, accelerate. Dia semakin laju. So, meaning the number 1 here, acceleration, we have refer to the AB. AB, A from A to B. So, how to calculate acceleration? Acceleration A is equal to change of V divided by
change of time t, or you can use a v divided by t, or if you have the graph v versus t, if you want to find the acceleration, you can find the gradient. So nak senang cari saja gradient, buat segitiga ni cari gradient. So the gradient here is a, let's say this is a y2, this is a y1, this is a x1, this is x2. So here we have the change here, the gradient here, the gradient of the graph, the gradient of the graph from A to B is a y2 minus y1 divided by x2 minus time, sorry bukan x, t2 minus t1. So we have a y2 is a 20, not y, this is v, sorry, use a symbol x and y here, 20 minus initial v 0, and the t here is a 4 minus 0, ataupun cara yang paling senang bila kamu dah mahir, tengok saja graf v versus t, kalau nak cari gradient ambil saja nilai 20 divided by time t, because acceleration is equal to v divided by t, so v here is a 20, t here is time taken from A to B, 4 second. So now if you calculate, 20 bahagi dengan 4, berapa kita dapat? Okay, so this is a 5 meter per second lah kan. Tak perlu kira kan, 20 divided by 4. Okay, deceleration. So ni saya dah tahu tadi. Because AB is a accelerate, dia memecut. But deceleration, kawasan CD lah kat sini, CD. Deceleration di sini, because deceleration maksudnya kalau kita tengok dia semakin perlahan. So deceleration also equation v divided by t, but the final velocity here is 0. Initial velocity is 20, so we have a 0 minus 20 divided by t time is equal to 2. 12 minus 10, this is 2. So you have a negative 10 meter per second square. Okay, make sure you must use a correct unit. Unit for the acceleration is meter per second square. So now we have a negative value. So why negative value? Because of t acceleration. Dia semakin perlahan. Okay, the next question, number 3, total distance travel. So satu lagi yang perlu kamu tahu ya, kalau kita ada graf v versus t, kalau kita tengok dia punya graph V versus T, the area under the graph V versus T is a displacement or total distance travel. So now maksudnya kat sini kalau kita ada graph V versus T, kamu cari saja luas di bawah graph, dia bersama dengan distance travel. So untuk mencari luas di bawah graph, boleh berguna berbagai cara lah. First kalau kamu cari lagi luas segitiga dulu. Lepas tu luas segi 4. Then next luas segitiga. Ataupun cara yang paling senang distance travel as kamu pakai apa? This is trapezium from A to B, B to C, C to D is a trapezium. So luas trapezium apa persama dia? Half. Okay, kamu cari dua garis yang selari. Okay, yang ni kan? Ni 0 to 12. Okay, and B to C here. So maksudnya kat sini apa? Kita dapat berapa? Okay. 0, 12, so kita dapat 12 tambah dengan berapa jarak BC here? BC is 10 minus 4, so 10 minus 4 okay, kalau calculator tekanlah kan untuk pengiraan situ, so 10 minus 4 we have a 6, right? Okay, time dia punya tinggi dia, okay, time dia punya tinggi, high dia adalah 20, so time kita pakai sini 20 ya, nanti kamu kira ya. Okay, so half. So this is half, and this is 18, and this is 20. So this is 10. So we have a berapa? 180 meter. So total distance travel for the graph V versus T in the figure 2, or figure 2 graph V versus T. So we have a 180 meter. Nanti kamu kira balik lah. Yang penting yang perlu kamu tahu kat sini konsep dia. Kita boleh cari the area under the graph to find the value or the total distance travel. Okay kelas? Jadi saya cuma
tengoklah pengiraan yang saya cepat ya. Nanti kalau nanti kamu boleh kira sendirilah. Cuma saya bagi idea ya. Okay. Nanti lepas ni boleh cuba balik ya. Okay, next. Saya nak pergi kepada yang seterusnya ya. Okay, sorry. Okay. Yang ni saya tengok. Ini menarik soalan ini. Okay, question number 2. Right? Question number 2. Okay, based on the graph in the figure 3, this is figure 3. So also we have a graph v versus time t. Describe the motion of the particle from A to B, from A to E, from A, B, C, D, E. So this is graph v, velocity versus time t. So now from A to B. From A to B kalau kamu tengok kat sini daripada A pergi kepada B, so kita tahu dia akan berlaku increase of velocity when the time increase, right? So kalau kamu tengok kat sini seperti yang kita bincang tadi, ada berlaku pertambahan. Okay, the increase of velocity. So when the increase of velocity meaning ada berlaku, dia semakin laju, semakin laju meaning dia mecut. So from A to B, kita ada sini acceleration. Okay, saya cuma tulis sini accelerate. Tetapi kalau kamu tengok sini satu lagi dia accelerate, tetapi dia accelerate pada keadaan yang constant, because kalau kamu cari kecerunan di setiap titik garis lurus ni dia sama. So meaning here constant acceleration. Okay, di sini dia acceleration dia constant. Okay, constant. Maksudnya kat sini apa? Kalau dia bermula dengan 3 meter per second, lepas tu dia akan jadi katalah dia constant ya, dia akan jadi katalah kalau constant contoh saya letak 3, dia akan jadi 6, dia akan jadi 9, dia akan jadi 11. So maksudnya ada pertambahan sebanyak berapa? 3. Maksudnya dia memecut pertambahan, the increase of velocity with the value 3 telah sangat pertama, sangat kedua dan seterusnya. Okay, ataupun kita panggil sebagai constant acceleration from A to B. Okay, next. Okay, kita tengok yang B to C. Okay, kalau kita tengok yang B to C, kita dapati apa dia? Macam kes yang nombor tadi B to C. Okay, B to C decrease of velocity daripada maximum. Lepas tu bila pergi kepada point C, kita dapati dia akan berlaku penurunan velocity. Velocity dia semakin berkurang. Jadi apa yang saya katakan tadi dia mengalami deceleration, ataupun saya tekak kepada negatif A. Okay, sebenarnya kalau ikut matematik kalau kita ikut matematik katalah sini kamu ambil, katalah sini 30 saya ambil contoh and C is 0 kan, final. So if you calculate A here, okay, V divided by T, and the change of V is perubahan V daripada final velocity, initial velocity. Maksudnya sini 0 minus 30 divided by T. So we have that's why here from B to C, we have a negative here, or deceleration, ataupun berlaku pengurangan velocity sehingga dia berhenti. Merujuk kepada deceleration, or acceleration itu bernilai negatif. Okay, next. We go to the CD. Okay, CD itu menarik. Mengapa? CD itu menarik. Okay, CD itu menarik. Dia negatif. Maksudnya kat sini, kalau kamu kira dia punya gradient dekat sini kecerunan graf kat sini, kamu dapati Kamu dapati dia akan V dia bernilai negatif. Sini V is equal to 0. So now at the point D here, we have a negative V. So negative V itu kat sini bukan merujuk kepada nilai V itu bernilai negatif, tetapi negatif itu merujuk katalah jasad ini Okay, kalau saya lukis Okay. First from A to B, dia bergerak dengan laju, meningkat.
From B to C, dia semakin perlahan. Okay, perlahan. From C to D here graph ya, dia negative V. Maksudnya dia memecut tetapi dia memecut pada arah bertentangan, opposite direction, and backs to A. So here is a negative V. Ini yang kita gambarkan negative V kat sini. Negatif tu saya katakan tadi bukan menunjukkan dia punya nilai tetapi dia merujuk kepada direction, because V itu sendiri kita tahu adalah vector quantity. So if you look at, we have a negative 30 meter per second. So apa maksud dia? Maksudnya kat sini bukan dia punya nilai negatif itu ya. Negatif kat sini dia merujuk kepada the direction. Okay. Kalau maksudnya kat sini dia pergi A pergi kepada, okay, saya tak buat kat sini AB ya. Nanti dia katalah from P, okay, bola ni bergerak pergi kepada Q, lepas tu pergi kepada R. Okay, maksudnya V kat sini positif, V kat sini mungkin positif because dia one way, satu arah. Tapi bila dia bergerak opposite direction, maksudnya kat sini V dia tu akan merujuk kepada nilai negatif. So sinilah negatif. Maksudnya dia bergerak laju tapi arah bertentangan. So kita kena buat arah CD. Arahnya tu arah negatif. Okay. Seterusnya DE. DE ni kalau kita tengok apa jadi? Dia punya V tu semakin daripada tinggi menjadi semakin rendah dah kembali kepada kosong. Maksudnya apa kat sini? Kalau kita cari kecerunan dia tu bernilai positif. Maksudnya dia berlaku pengurangan velocity daripada high velocity kembali kepada kosong balik. Maksudnya kat sini dia apa? Dia bergerak dengan laju. Lepas tu semakin perlahan. Lepas tu kembali kepada P balik. P balik tu adalah PTE lah. Dia V tu akan jadi kosong balik. So, kelas. Boleh kan? Jadi kalau saya ulang balik, from A to B dia ada acceleration, semakin laju. From B to C dia semakin perlahan, A negatif. From C to D, A itu adalah negatif juga tetapi pada arah bertentangan. D to E, ya A dia positif dan sekali dia berhenti kat sini. Ini kita boleh buktikan jika kamu cari kecerunan yang ada dekat sini. Okay, kalau segi matematik lah. Okay, so this is how you can describe the motion of the particle from A to E. Right? So, okay, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya ya dekat ruangan situ. Mungkin ada persoalan, mungkin kamu nak tanya. Okay, so next question dia suruh kamu apa tu? Okay, cuba baca kamu. Okay, dia nak suruh kamu sketch graf A versus T, X versus T. Right? So macam mana kamu nak lukis graf itu? Because dia cuma bagi graf kat situ adalah graf graf V versus T. Tapi dia suruh kamu lukis graf apa tu? A versus T dan X versus T. Jadi kalau dalam exam, kalau dia suruh kamu lukis, maksudnya kat sini kamu kena apa? Kamu kena ada paksi. Okay, lepas tu kamu kena ada unit. Lepas tu kamu kena ada, okay, cuma kat sini ya sepatutnya kalau graf ni dia kena letak sini kan, meter per second square. So that is time second lah. Okay, kena lengkap ya kalau kita lukis dia punya ni ya. So daripada graf ini, okay, dia suruh lukis graf A versus T. Okay, so saya lukis kat sini ya. Graf A versus T. Okay, so A unit dia meter per second square and the T axis unit is a second. Okay, kita pergi satu persatu ya. So A to B. So A to B kita dapati dia ada acceleration. So now graph A versus T. Berapa acceleration dia? Acceleration ni kalau kamu cari kecerunan kat sini, kecerunan kat sini dia mempunyai nilai yang sama. So A ni adalah tetap. Jadi dari from from A to B here, kalau kita lukis graf kita, from A to B, dia adalah acceleration horizontal, constant A. Okay.
pecutan yang tetap kat sini. That's why dia garis lurus from A to B. Okay? Boleh kan? So from A to B. Okay, selesai. Okay, and the next B to C. So B to C, jikalau kamu cari kecerunan kat sini ya, jikalau kamu cari kecerunan kat sini, kamu dapati nilai A dia adalah bernilai negatif. So kalau A itu benar negatif, dia mesti di bawah lah. Okay, kalau saya panjangkan sedikit paksi dia. Ya, because A kat sini negatif kan. So from, let's say from next is from B to C, right? Yeah, this let's say is C, C. So we have the negative value here. So let's say kita pakai negatif kat sini lah, because B to C is negative value, right? Itu buat titik-titik menggambarkan, okay? Ataupun titik-titik ni saya pakai yang warna, okay, warna biru okay, because ini bukan graf. Okay, dia punya tandaan from A to B, B to C. And the next C to D. So C to D tu, kalau kamu cari kecerunan kat sini, dia bernilai negatif. Maksudnya, ya, dia meningkat dia meningkat kat sini. Dia meningkat V dia, V increase from C to D from daripada kosong tu dia meningkat kepada D, tetapi dia punya acceleration tu adalah bernilai negatif. Okay, direction V tu dia kosong sini kan, V itu negatif. So from C to D, for C to D katalah sini saya buat D so saya buat D kat situ. Okay. Tetapi kalau kamu tengok dia punya nilai, dia punya gradient ini agak curang, ini agak tidak curang tu. Okay, yang penting dia negatif ya. Mungkin dia lebih tinggi sikit kat sini Sorry, dia punya dia lebih dekat kosong punya V itu lebih acceleration tu lebih, accelerate tu lebih, ini katalah A, ini katalah A. Maksudnya nilai A tu lebih rendah. Okay. Tapi bernilai negatif. Okay, sampai ke D. Okay, the next, kalau kita tengok, dia pergi ke mana lagi? Okay, E. Dan E tadi kita tahu, pada masa ni dia, kalau kamu cari dia punya kecerunan, gradient kat sini, dia adalah gradient yang positif. Kalau positif, maksudnya from D to E, from D to E, okay, kita dapati, katalah kita buat kat sini, okay, and dia positif okay, okay. So inilah kedudukan A, 1, 2, 3, 4, graf A versus T. Okay kelas? Macam mana kita nak tukar graf V versus T ni kepada graf A versus T? Okay, so next, okay, saya nak lukis di bawah sambung saja graf kat sini. Ini graf dia suruh lukis X versus T, X versus T, displacement, distance versus time T. Macam mana pula graf dia? Okay, kita tengok step by step juga kan. From A to B, okay, saya padam sini dulu sorry. Dulu, ini yang graf untuk A Okay, padam kat sini. Nah, okay, from A to B, kita dapati ada berlaku increase of velocity. Increase of velocity kat sini from 0 tu ni. So, kalau kita nak lukis, okay, kalau kita nak lukis graf S, X, sorry, S S versus T lah kan jarak displacement. Sorry, because the question has use X Okay, kita pakai X kat sini Peringkat A, okay, kalau saya tandakan A, lepas tu ini B, lepas tu kalau saya tandakan B, lepas tu C, lepas tu D, lepas tu E. Okay, so macam mana graf dia? Tengok sini guna warna hijau From A to B, kita dapati dia meningkat velocity. Kalau meningkat, okay, kita kena increase. Dia ada dua tau. Kalau kita tengok S versus T, satu dia garis lurus, satu dia dia curve. Okay. So kalau kita tengok kat sini, dia berlaku peningkatan dia punya V untuk kes yang sini ada pecutan. Okay, kita AB tu dia increase of velocity. Okay, maksudnya kalau kita cari kecerunan kat sini dia sama dengan nilai V yang kita dapat kat sinilah graf Okay.
Saya padam dulu sini dulu. So from A to B, we have a curve graph. Okay. Okay. Lepas tu kalau kita tengok, from B to C, dia semakin perlahan. Ingat dia, kalau makin perlahan, maksudnya apa? Kecerunan dia tu apa? B to C ya, dia semakin perlahan ya. Velocity dia di sini maksimum, lepas tu dia menjadi kosong. Semakin perlahan. Kalau semakin perlahan, dia punya apa? Dia punya curang itu semakin landai. Okay. This is from B to C. Okay. Dan seterusnya, from C to D, kita katakan tadi, nilai V itu bernilai negatif. Nilai C to D ya, C to D bernilai negatif. Maksudnya apa? C to D itu dia akan landai tetapi apa? Ke arah negatif. So kat sini kalau kamu cari ya, bila kamu cari dia punya nilai ya, actually B to C, okay, B to C ada nilai kat sini ya, nilai, tetapi C to D itu V bernilai negatif. Ya, kalau kamu cari kecerunan kat sini, dia bernilai negatif. So dia turun ke bawah. Okay. Itu penerangan ya. Saya harap kamu boleh ya, dapatkan apa dia punya maksudnya tu. So kalau saya lukis kat sini lagi ya. Okay. So B to C, C to D tu dia negatif. Okay. And the next D to E. D to E dia masih bergerak, tetapi kalau kita tengok dia mempunyai nilai apa? V itu adalah apa? V itu V kat sini kalau kita tengok daripada maksimum kepada kosong, tapi masih bergerak. Okay, masih bergerak. Okay, so dia ada acceleration. So acceleration dia maksudnya dia ke bawah lah. So maksudnya kat sini pun ada dia punya kecerunan dia. Okay, kamu boleh cari kecerunan. Tapi dia semakin perlahan dan dia berhenti. Okay, so inilah lebih kurang saya punya lakaran di sini saya tengok Okay, jadi kalau kita tengok sini, okay, kalau saya pandang sini okay. Ini graf V versus T, ini graf, saya pakai warna hitam A versus T, ini graf X versus T. Ketiga-tiga graf ini menggambarkan benda yang sama. Okey, laju semakin meningkat, curve. BC, so ada laju meningkat pada constant acceleration BC, daripada laju dia semakin perlahan, dia landai, BC. C ke D, dia bergerak laju tetapi dia C ke D dia bergerak tetapi dia bernilai negatif V. Okey, kalau kita dapat kat sini, kita dapat dia punya negatif V. That's why negatif V. And sampai ke D, maksimum, dan dia terus bergerak, lepas tu dia landai. Maksudnya semakin perlahan dan berhenti. So ini graf dia. Berhenti. Ada acceleration positif, acceleration negatif, negatif dan positif. Okay, so number 2. Okay, panjang penyelesaian dia. Ini penerangan tak ada pengiraan apa. Okay, so saya nak pergi pada soalan seterusnya ya. Sudah nak hampir dah 1 jam, dah 1 jam cepat Okay, yang ni saya rasa tak apa. Saya nak terus pergi dulu kepada, okay, nanti boleh yang lain tu Saya nak pergi kepada, because yang ni ada seorang pelajar tu bertanya dengan saya penyelesaian dia. Saya harap, okay, yang ni boleh nampak dia punya okay, okay. Ini question number 7 dulu Kalau kita tengok, okay, soalan yang nombor 7 dia kata a rocket launch upwards from ground with the initial velocity of 35 meter per second. As shown in figure 7. The magnitude of its acceleration is 5 meter per second squared. Suddenly, the engine breaks down at a height h 20 km from the ground. Okay, calculate air resistance, calculate speed of rocket. Okay, saya harap kamu boleh baca dekat saya punya screen tu. Saya takut tidak jelas Okay, so jadi kalau tengok sini
Soalan ni saya rasa okey sedikit kerana dia ada bagi apa figure kan. Kalau dia tak bagi figure mungkin susah kita nak gambarkan. Okey. First, roket itu dilancarkan ke atas with the ground initial. Okay. What is the speed of the rocket at the height of 20 km? So daripada bawah sampai pada ketinggian ini, roket itu apa? Rosak kah? Okay, engine breakdown pada ketinggian. So meaning here the height here is 20 meter or 20 km. Right? From the ground. So now okay, the speed of the rocket is 20. The speed, dia nak kira berapa speed. So now, okay, kita ada 3 persamaan kan yang kita dah bincang. V is equal to U plus AT. S is equal to UT plus half AT square. And the V square is equal to U square plus 2AS. Okay, 3 persamaan. Saya rasa yang kita dah bincang sebelum ini ya. Last. So soalan yang pertama ni dia kata the speed of the rocket at the height of, mana pada kedudukan roket pada kedudukan ini berapa dia punya speed dia, V dia. Okay, if you look at the information given by the question is the initial velocity. So we have initial velocity, this is U, and acceleration. Maksudnya roket ini dia bergerak dengan hal laju U, lepas tu dia naik ke atas, accelerate semakin laju, 5 meter per second square. So meaning, ya, kita boleh pilihlah mana satu. Okay, formula 1, number 1, number 2 or number 3. Because the question asks you to calculate the V. So V here we can use, okay, 3 or 1. Okay, tetapi kalau kita tengok kat sini, kalau kamu guna yang pertama tu, dia perlu ada time, masa. Tapi dia tak bagi from ground to the highest 20 km, dia tak bagi masa. So kita gunakan yang ni lah. Okay, because the final velocity, the question asks you to calculate the V here. So if you can use the V square here, so V square is equal to U square plus 2AS. So kita pakai yang ini ya. So V kita mau cari. Okay, V square. U square with the initial velocity 35 meter per second square, and 2A acceleration given is 5, right? 5, and the S is a distance. Okay, jarak daripada bawah ke atas is 20 because this is kilometer, this is 20 kilo is times 10 power of 3. So boleh guna kalkulator lah. Okay, sekejap saya tengok kalkulator. Sempat ataupun kamu boleh kira dulu. Okay, berapa dia punya apa V tu, kalau sempat V 35 square times 2 times 5 and 20 power of 3. So berapa dapat? Alright, cuba dapatkan tu dulu. 5. Jadi saya tengok dulu sini. Siapa yang tu kalau dapat kira dulu, tengok. Ada dapat tak? Boleh tulis dekat tu. Hmm. 37.75. 37.75. Si Alvin dia dapat 37. Sorry, V here, V square. $37.75 tu. Betul ke Alvin? Check. Cos okay,
Saya check dulu the final answer yang dia bagi ni. 40, kalau final answer kat sini 448.6 meter per second square. Cuba check ni. Kalau Kelvin tu dapat 37.75. Right? Because kena tukar, this is a kilometer. Because given 20 kilometer, so change to meter. Right? And this is 35 square. And 25. Nampak Okay, ya, 448.58 ataupun 0.6. Ya, ini dapat Ya, saya rasa kamu dapat yang ni. Because ni is final answer yang dibagi dalam dalam untuk soalan ini. Right? Okay. Jadi pada kedudukan sini, V dia saya tulis sini Saya ambil sini 448.6. Okay, next question. What is the maximum height achieved by the rocket? Okay, Alvin kata lupa tukar kepada kepada kilometer. Tukar because dia bagi kilometer tu 20 kilometer. Okay, so next question saya pergi. The maximum height achieved by the rocket. Maksudnya kat sini, selepas roket ini dia rosak, lepas tu dia apa? Roket itu bila rosak, dia tak terus jatuh Dia akan naik dulu sekejap, lepas tu dia akan sampai maximum high, baru dia akan turun balik. So the question asks you, what is the maximum height achieved by the rocket? Maksudnya ketinggian ni lah. Ketinggian daripada bawah sampailah ke atas. Okay, itu maksud dia. What is the ketinggian? Itu yang dia mau cari Cuma kita tahu pada kedudukan dia rosak ni adalah V kat sini. Sebelum naik ke atas itu, V dia adalah 448.6 meter per second. This is meter per second. So maximum high dekat sini, okay, kita nak cari pada jarak sini berapa. Di sini dia gambarkan sebagai H0, H0 dekat sini, ataupun S dash Okay, H, this is the H ketinggian yang sebelum rosak, and this is ketinggian dia selepas rosak. So kita kena cari S dash ni lah. Okay, S dash ini berapa? So meaning kalau dah cari S dash, untuk mencari total dia, H kat sini ketinggian, okay, 20 kilo, this is 10 power of 3 Okay, sorry, saya kat sini. Okay. H kat sini sudah 20. Okay, so maksudnya H ketinggian daripada bawah ke atas ini adalah sama dengan 20 kilo. Kilo change, convert to the meter is 10 power of 3 plus H dash ni. Kita kena cari sini. So macam mana kita nak cari dia punya nilai? Nilai ni. So yang ni kita kena pakai because selepas dia sampai di titik ni, di titik dia rosak ni, dia tidak dipecutkan dengan 5 meter per second lagi. Tetapi dia akan bergerak seumpama dia macam free fall. Jadi kita dah bincang sebelum ni kalau dia bergerak free fall, okay, tanpa ada pecutan yang dibekalkan, dia akan dipengaruhi oleh gravity G, iaitu 9.81. Jadi pada bawah, dia naik ke atas. Dan satu lagi kita perlu tahu bila daripada sini, okay, dan dia naik ke atas, sebelum dia turun ke bawah, dia berhenti sekejap. Bila berhenti sekejap, at the maximum, at the highest point here, dia akan berhenti. So, final dia, masa di puncak ni is equal to 0. Jadi ini maklumat yang tiada yang diberi oleh soalan. Maksudnya dia dipengaruhi oleh gravitation G dan final at the highest point, dia punya V dia adalah kosong. Dia berhenti sekejap, jasad naik, berhenti sekejap, lepas tu dia turun balik. So maksudnya untuk mencari dia punya nilai H kat sini, okay, kita boleh gunakan persamaan yang kedua saya rasa. Kita boleh gunakan persamaan kedua kat sini. Dia ada S. Tapi kat 3 pun ada. Tapi masih lagi kalau kita guna yang kedua, dia perlu ada T dalam soalan ni. Tak ada maklumat T Jadi kita guna yang ketiga. So yang ketiga tu persamaan dia adalah V square is equal to U square
Okey, oleh kerana dia sudah dipengaruhi oleh graviti G kan, saya dah bincang itu, terus saya tukar A ni sudah tukar menjadi G, so saya tukar terus, positif ni akan jadi negatif 2Gs kat sini. So barulah kita tukarkan maklumat yang kita ada atau maklumat yang kita ketahui. So V final here is equal to 0 kerana pada di puncak sebelum dia turun balik, dia berhenti sekejap. Berhenti maksudnya dia V dia kosong. Initial U semasa dia mula rosak, dia sudah bergerak pada hal laju ni yang kita kira daripada answer number A. So this is 448.6 square. Square minus 2G is constant 9 point apa? 81. And S ni jarak, distance daripada sini ke atas. Ini kita mau cari ataupun kita gunakan H dash. Kenapa positif tukar jadi negatif? Saya rasa yang si As ni dia tanya kenapa positif tukar jadi negatif. Kalau saya tengok ya, kan hari tu saya cerita ada yang projectile motion kan. So kita ada persamaan V is equal to U plus AT V square plus U square plus 2AS. S is equal to UT plus half AT squared. So jadi persamaan ini untuk linear motion equation. Tetapi kalau jasad itu dia bergerak free fall kalau kita lepaskan dia gerak jatuh ke bawah ataupun kita lontar bola ke atas. Bola itu akan bergerak ke atas ataupun ke bawah, dia akan dipengaruhi oleh graviti G. Kan jasad bila kita lepaskan dia jatuh ke bawah, dia dipecut ke bawah. Mana is flown by the gravitation G. Jadi soalan tadi, mengapa dia tukar jadi negatif? A kita sekarang ni, kita kena tukar menjadi G sudah. Macam soalan tadi, kalau kamu tengok ya, dia kata, the rocket launch upward with ground velocity with initial velocity 35. Action figure, the magnitude acceleration, yang ni dia bagi accelerate, dia accelerate, ada A dia, roket ini. Tetapi bila dah rosak, dia tak accelerate lagi, dia akan, seumpama dia terapung di udara, terapung dan dia jatuh. Masa dia terapung dan jatuh itu, dia dipengaruhi oleh graviti G. Iaitu 9.81 dan 9.81 G sentiasa influence ke arah bawah. That's why kita ambil G itu bernilai negatif. Jadi rumus ni kalau saya tukar V itu adalah U minus tukar saja A GT, yang ni kita akan jadi G, yang ni akan ditukar negatif. A kat sini tukar jadi G, sini akan jadi negatif. Mungkin ada cara lain tapi kalau macam konsep yang saya pakai, terus tukar kat sini lagi senang. Energy direction tu downward. Itu menjawab soalan yang tadi. Okay. So, jadi 0, balik pada soalan tadi 448.6 square minus 2 times 9.81 times H. So, kita nak cari H kat sini berapa. Okay. Saya tengok kalkulator sekejap Kalkulator. Kira sekejap 448.6 square. Kamu kira sekali takut saya tilak tu. Okay, because final answer kat sini saya tengok final answer dia bagi sini 30.26. This is kilometer. Dia bagi dalam unit kilometer. This is final answer, the maximum height. Maksudnya jarak sini lah 30.26 kilometer ataupun 30.26 exponent 3 meter. Okay. Dapatkah? Cuba cek balik. Cuba tengok H kat sini. H kat sini. Okay. Saya kira dulu yang ni. H kat sini. So 10.3, right? 10.3 meter, right? 10.3. Sorry. Kalau kat sini dah, okay. Kalau 10.3 dah tukar ke kilometer Terus jawapan yang dia bagi kat sini. Okay. H kat sini. 20.
Okay, H 10.26 times 10 power of 3 is meter. Jadi kamu tambah dulu lah 20 So total H here is equal to 20, this is meter, 20 10 power of 3 plus 10 power of 26 times 10 power of 3. Ini dalam unit meter. Okay. Tapi ini final answer ya, 30.26. Betul tu kan? Okay. Tapi yang penting kamu tahu ya, macam mana dia punya prosesnya tadi ya. Kalau kita tengok, saya ulang balik ya. Saya padam dulu ya. Maksudnya kat sini first, kamu cari dia punya V kat sini berapa. Untuk cari V kat sini, kamu guna persamaan tadi kan. V square is equal to U square minus 2GS. So dapat V kat sini. Seterusnya dia nak cari berapakah ketinggian sini. So untuk cari ketinggian kat sini, kamu perlu dapatkan H kat sini. H kat sini dia sudah bagi ya. Dalam soalan itu 20 km. So this is a 20 km. This kilometer is changed 20 km. Okay. Time H dash tu is equal to ketinggian maksimum lah kan. H saya tulis sini H maksimum. So untuk cari H dash ini, H dash itu di mana? Di sinilah ketinggian sini berapa. So kita pakai persamaan sama juga. V square is equal to U square minus 2GS. Kerana kita boleh cari S kat sini sebenarnya adalah H dash ni lah. Ataupun S ni. Jadi, because dia rosak, dia akan naik ke atas, dia berhenti sekejap, dia akan turun balik. So, ini akan jadi kosong. U kat sini, dia bermula dengan halaji awal yang kamu kira depan daripada soalan pertama. Okay, gantikan U. G sini adalah constant ya, 9.81. That's why kamu boleh cari S. Cari S, ganti balik kat sini. So, kamu boleh cari H maximum. So this is idea. Nanti kamu buat sendiri ya. Saya bagi idea tu macam mana nak cari maximum I. Okey, saya nak pergi kepada soalan seterusnya ya. Okey, seterusnya. Okey, satu lagi ya. Ada lagi ni. Dia nak cari number C ni. Time of flight. Okey, sorry. Ada lagi ya. Time of flight. Dia nak cari time of flight ya. So, untuk kita nak mencari time of flight itu, kamu perlu dapatkan dia punya apa? Okay, sama juga tadi kita ada rumus V is equal to U minus GT. Because ada T ya. Or V square is equal to U square minus 2GS. And S is equal to UT minus half GT square. Okay. So, untuk dalam kes ini, kalau kita tengok, time of flight of rocket, first ya, okay, saya kena padamkan sini dulu ya. Turun balik sini. Kat sini ya. So first kat sini, kamu boleh dapatkan dia punya time of flight untuk yang katalah T kat sini dulu. Okay. T katalah the first part ya, kalau kita tengok dia punya nilai T tu, time taken from bawah ni katalah T1 kat sini ya. Okay, lepas tu kamu boleh dapatkan sini adalah second part katalah T2. Okay. So kalau kita tengok kat sini dia punya time taken itu daripada from H, okay, H to H, dan dia apa? Atas, dan dia kembali ke bawah balik kat sini. This is soalan yang ketiga tadi, soalan ketiga tu time of flight tu kan. Dia punya apa? Masa yang diambil untuk pergerakan tadi tu kan. Okey, yang pertama kalau kamu nak tengok kat sini, kalau kita nak cari dia punya T1 dulu. Okey, saya tu kat sini ya. The first part for the T1. Okey, kamu boleh guna tiga persamaan V is equal to UT. Okey, sorry. Kat sini ya. Kita ada tiga, kita boleh guna S is equal to UT minus half GT square. This is S Tapi S kat sini dia merujuk kepada S yang pertama kat sini.
S kat sini. Okay. So apa dia pakai kat sini adalah apa? 20. Right? 20. Okay. Tapi ingat ya, 20 kat sini dia pakai per unit kilometer. So make sure kena tukar kepada meter dulu. Right? Tukar kepada meter. Okay. And next, kalau kita tengok pula, dia punya U kita kat sini apa? Dia initial velocity. Initial velocity. Okay, initial velocity berapa? Cuba cari initial velocity. Okay. Yang first part. Okay. Bolehkah kita pakai rumus ini untuk yang first part dulu? First part ini. T1. T1 ini daripada apa? Daripada tanah. Okay, permukaan tanah, roket itu naik ke atas. Boleh tak kita pakai rumus ini? Sekarang ni saya tunjuk saya pakai rumus ini. Okay. Jawapannya kita tak boleh pakai rumus ini. Kenapa? Pada masa bawah ni ke atas, dia tidak dipengaruhi oleh C. Okay. Jadi, pada masa T1 sini, kita pakai yang asal ya. V is equal to U plus AT ataupun V square is equal to U square plus 2AS ataupun S is equal to UT plus half AT square. Okay. So jadi dalam soalan ini, kalau kita tengok, semasa dia apa? Semasa dia naik ke atas ini, dia ada kan informasi, maklumat yang diberi oleh soalan itu, dia ada initial velocity, dia ada acceleration, dia nak cari berapakah nilai T. So kita pilihlah sama-sama kedua dan ketiga. Okay, logiknya kalau tengok kat sini, dia ada bagi apa? U, okay. V kita dah cari tadi ya. V pada ketika ni, apa tadi kita dapat tadi? 440 Okay. Sorry, 448.6. Okay. V pada sini. Okay. Pada ketinggian sini jadi kalau kita guna V is equal to U plus AT, ya, kita boleh dapatkan dia punya nilai T kat sini dulu. Okay, nilai T kat sini. Okay. V final, V kat sini adalah tadi kita dapat, saya kalau tengah balik, saya tengok balik sini adalah 440 Sorry, 448.6. Initial U kita ada 35. Okay, acceleration given by the question is 5. So you can calculate the value of T. T ni, this is first part kamu kira sendiri nantilah berapa second. Right? Okay. Okay. Ini kamu kira, saya tak kira kat sini Okay, semua apa yang saya nak tengok seterusnya kat sini, saya padam balik yang ni Okay, yang ni yang menarik untuk yang ni seterusnya kita nak mencari masa daripada apa? Dia naik, mula rosak ketinggian sini dia naik, lepas tu dia berhenti dan dia turun balik. Berapa dia punya T dia? What is the time T? Kerana ni saya ambil sebagai T2 kat sini sekarang ni, saya tulis kat sini kan sebenarnya T2 ni dia cover daripada mula-mula dia rosak dan turun ke bawah. Berapa nilai T kat sini? Okay. So, jadi untuk nilai T, masih lagi kita rujuk kepada tiga persamaan kan. V is equal to UT, sorry, selalu tulis yang ni V is equal to, pada masa ni, pergerakan yang saya tulis merah ni, dia sedang dipengaruhi oleh graviti G, 9.81. Jadi saya rujuk pada persamaan V is equal to U minus GT, okay, V square, U square minus 2J S, S is equal to UT minus half GT square. Okay. So maksudnya kat sini, kalau kita tengok, kita nak cari berapakah nilai T kan. So kalau tengok persamaan ni, kita ada persamaan yang pertama, ni tak boleh kan, tak ada T kan, persamaan yang ketiga. Okay.
Tapi ingat ya, kalau pengalaman kamu biasanya kalau kamu dah biasa buat soalan macam ni, kalau kita nak cari time taken ya, time taken ni kita boleh rujuk pada persamaan yang ketiga ni. Mengapa kita ambil yang ni? Sebenarnya bila kita ambil yang ni, S kat sini ya, S is equal to UT minus half GT square. Daripada sini ke sini, S dia ya, S dia naik ke atas, satu dia naik. Jadi S ke atas kita ambil sebagai positif. Sampai di atas dia turun balik, jadi S turun balik. Katalah saya ambil sini S2. Lepas tu dia turun balik daripada sini, katalah sini S3. Mengapa saya guna S2 kat sini? Kerana S1 dengan S2 ni, S1 dengan S2 dia cuma apa? Vertikal ya. Dia naik S1 dan dia turun S2. Dan S3 dia sambung lagi ke bawah. Sini S3. Tetapi kita tahu S displacement here is dia merujuk kepada vector quantity. Jadi kalau naik kita ambil positif, kalau turun dia negatif, dia turun lagi dia negatif. Maksud sini positif, sini negatif, sini turun negatif. Tapi oleh kerana naik S1 dan S2 ni dia naik dan turun pada ketinggian yang sama, maksudnya plus minus. Maksudnya dia akan jadi cancel. Jadi S kat sini kita boleh cancel. Yang kita cuma consider S daripada sini sahaja ke bawah, iaitu berapa tadi? 20 km. Jadi S kat sini saya permudahkan 20 okey, saya tulis kat sini. Okay, S kat sini is 20 km is time 10 power of 3, but the direction downward So you use a negative sign. Okay, is equal to U initial velocity here berapa? Maksudnya dia bermula daripada sini kan, dia naik, dia turun. Yang kita dapat dari soalan pertama tadi saya ambil berapa tadi? 448.6, right? Okay. Times T minus half G is a constant 9.81 time T. T kita mau carilah T square. Alright. So nanti kamu guna persamaan ini. Okay. Guna calculator lah nanti ya. Nanti tekan, so kamu akan dapat T dia berapa. This is second part saya buat T2 here. T2 here. So jadi setelah kamu dapat, saya tengok pengiraan kat sini terus jawapan akhir dia. T dia sini adalah berapa ya? 124.18 second. Ni kamu cek balik kamu kira balik jadi S yang pertama tadi, okey, yang ni okey. Kalau saya dapatkan nilai kat sini, this is 82.7 second. Ini yang first part time T2 yang warna merah ni adalah 124. Jadi kamu tambahlah sini 82.7 and 124.18. And the final answer final answer total T saya buat T total T total jawapan akhir kita dapat adalah 207 second. Nanti kamu cek balik ini jawapan akhir dia. Total time of flight daripada dia naik sini, dia rosak, dia naik sekejap dan dia turun balik. Maka masa 207 saat. Okay, itu penyelesaiannya, memang panjang lah. Tapi masih lagi kita ikut prosedur because kita cuma ada 3 rumus sahaja kat sini. Okay kelas, okay, nanti boleh cuba sekali lagi untuk tengok balik penerangan saya tadi kalau tidak jelas. Okay, saya nak pergi kepada soalan seterusnya Okay, memang chapter 2 ni dia banyak dia punya ni dia. Okay, okay, nombor 8 ni pun menarik juga saya ni sekejap. Okay, harap kamu nampak tulisan mungkin dia agak kecil sedikit. Saya potong di bawah ni
Okay, jelas. Okay. Okay, so sekarang ni nombor 8 ya. Harap kamu nampak soalan itu. Sangat kecil. Saya boleh besarkan sikit. Okay, besarkan sikit ya. Okay. Number 8 ya. Archer lie down a cliff elevated at 50 meter high. Okay, sorry. Oh, saya nak tengok yang ini bukan raja ya. Sorry, kita tengok yang sorry. Ni yang nombor 9 ni dia punya soalan dia. Sorry. Nanti kalau sempat kita tengok yang nombor 8 tu lebih kurang sama tu. Nanti tengok nombor 9 because dia ada raja ya. So look at the question number 9. Ni figure 8 In the figure 8, right? A rolling ball falls from the edge of the table with the initial horizontal velocity 5 meter per second. Okay. Dia daripada atas. Okay, dia jatuh ke bawah. Fall from the edge and velocity dia 5 meter per second. Okay. The height of the table is 1 meter. Calculate time taken for the ball to reach the point B. Okay, so semua kalau kamu tengok dekat apa? Dekat soalan itu memang apa? Ada dia punya pernyataan itu. Okay, dia punya tinggi dia bagi. So okay, maksudnya tak ni dia akan jatuh. Kat inilah. Okay, dia punya curve dia tu kan, path dia tu. Okay, projectile motion. Okay, so soalan yang pertama, okay, dia nak tengok what is the time taken for the ball to reach the point B. Okay, menarik juga soalan ini ya. Kalau kita tengok kat sini, macam mana dia nak cari berapakah masa yang diambil untuk bola itu daripada titik jatuh daripada A pergi kepada B. So kalau kita tengok kat sini, kita masih lagi ada berapa? Kita masih ada lagi 3 persamaan. Okay. V is equal to U minus GT. Right. S is equal to UT minus half GT square and V square U square minus 2GS. Okay, so dia nak cari time taken. So maksudnya kat sini kita tengoklah ke arah kesesuaian. Okay, jadi untuk dalam kes ini dalam kes ini sebenarnya kalau bola ni jatuh daripada atas pergi kepada B, okay, saya dah terangkan hari itu ya. Kalau bola ni jatuh ikut pas ini dan kalau bola ni jatuh pada ketinggian yang sama, jatuh kepada vertical jatuh kepada vertical. Okay, arah Y So masa yang diambil, ini katalah T1, ini katalah T2. Masa yang diambil adalah sama. T1 is equal to T2. Jadi untuk menyenangkan, untuk mencari tempoh the time taken for the ball to reach the point B, dia sama masa ni to B sama dengan dia jatuh ke bawah daripada titik A kepada titik C. Jadi kita ambil arah Y. That's why kalau setengah-setengah penyelesaian itu dia gunakan apa? Dia gunakan, dia tulis sini subscript Y, subscript Y, subscript Y, subscript Y, akhir arah Y vertical, VY, UY. Jadi kat sini untuk mencari nilai T kita boleh guna persamaan pertama atau persamaan kedua. Okey. Jadi kita terus ambil saya rasa untuk yang ni kita guna SUT. Kita pakai S is equal to UT minus, saya padam dulu So kat sini dia kata dia bergerak pada U. Kat sini dia cuma ada arah U X sahaja. Ingat Because dia cuma arah horizontal sahaja. Tapi dia horizontal, lepas tu dia mula jatuh ke bawah. Okay. Y dia mana? Y dia tiada because dia cuma
arah y-nya adalah kosong. Okay. Jadi kalau saya ambil tadi, S is equal to UT minus half GT square. Right? So semua saya nak ambil daripada arah vertikal because masanya sama. Daripada atas pergi kepada C, daripada A pergi kepada B masanya sama. So saya ambil arah Y. So sini S, Y, U, Y. Okay. So jadi SY kita adalah ketinggian. Dia ke bawah, jatuh ke bawah. Kalau ke bawah dia mesti negatif. Berapa ketinggiannya? 1. This is negative 1. UY because for the initial position here kat sini, nilai U dia adalah hanya ada arah X. UY kosong. So this is equal to 0. Minus half G is a 9.81. And this is time T square. So you can find the value of the T. Okay. So boleh tengok berapa nilai T boleh guna kalkulator situ. Okay, saya tengok kat sini saya bagi nilai akhir saja ya, dia punya nilai T kat situ. So, kalau kamu dapat terus saya bagi sini ya. 0.45. Jadi kamu kira sendiri ya. 0.45 second final answer. Ya, 0.45. Right? Okay. Jadi T maksudnya T kat sini, bola ni daripada A pergi kepada B, masanya sama sebenarnya daripada A pergi kepada C, mengenai masa 0.45 saat. Okay. Number B. Distance. Okay, dia nak cari X. Horizontal distance. Inilah XX ini. Untuk mencari nilai XX, okay, kamu boleh pakai konsep the speed or velocity is equal to the distance divided by divided by time t. So this is xx lah, jarak kan. So jadi kat sini kita nak cari sx. So xx is equal to v time t. Tapi v kat sini bila sekarang ni kita bincang xx, so sekarang ni semua pada arah horizontal, arah x axis. So maksudnya v pun mesti arah x juga. Tetapi ingat dia, untuk projectile arah the speed of the object, okay, kan saya dah cerita ya panjang lebar ya lecture yang 2 hari lepas tu, ux itu sentiasa constant, mana saja tempat dia akan ux. Jadi ux berapa dia bagi sini? With initial velocity 5 meter per second. Sorry, jadi vx ini Vx is a 5, 5, right? This is equal to 5, and the t masa diambil daripada A pergi kepada B kan, kita dah kira tadi, iaitu sama dengan A pergi kepada C. T tadi 0.45. So 0.45 times 5 xx. Okay, jawapan akhir 2.25 meter. Okay, so this is number B. Okay, number C. Ini pun taklah panjang tapi okay, ini penting juga ya. So sekarang ni saya terangkan ya. Okay, bila dia jatuh sekarang ni ya, ini dia punya gerakan dia. So the question asks you the magnitude and direction velocity at point B. So maksudnya sebelum jasad ini dia mencecah tanah, berapa dia punya V dia? So what is the V here? So untuk mencari V kat sini, macam malam tu pun saya dah cerita 2 hari lepas ya, kita kena cari apa? V y square plus V x square. Mana itu Vy, mana Vx? Because V jatuh ke bawah ni, dia mau cari, kamu perlu cari ini Vx, ini Vy. Itu persoalan dia ya. Kita nak cari dia punya Vx dan dia punya Vy dia. Okay. Yang senang, because Vx kita tahu ya, mana saja arah X ini, Ux ke
ataupun kat sini ke, Vx ni, Vx1 ke 2 ke, arah X semuanya V-nya adalah constant, tidak berubah, iaitu yang dibagi oleh soalan 5 meter per second. So Vx sudah selesai, 5 meter per second. Okay, untuk cari V ya, because kita boleh pakai, kan saya dah cerita begitu, because kita nak cari V, V ni berapa, so kita ada V, X, apa kita buat, kita cari, buat segitiga kan, kita cari V, Y. So ni triangle, untuk cari Vx, barulah V kat sini sama dengan square root Vy square plus Vx square. Seperti persamaan ni lah. Okay, pakai segitiga. Angle kat sini ya. So ini angle dia, theta. Kalau soalan ni pun dia nak cari direction tu kan. Okay kelas. So the problem here is how to calculate Vy square. Laju V ni arah Y. So macam biasa nak cari Vy arah vertikal. So kita guna 3 persamaan. Okay, 3 persamaan. Tetapi oleh kerana setengah-setengah maklumat tu sudah ada dalam soalan. Okay, untuk cari Vy ni kita guna apa? Vy minus U y is equal to Uy minus GT. Mengapa kita guna persamaan di sini? Kerana Vy kita mau cari, ini Vy yang kita mau cari. Okay, kita mau cari Vy. Uy, mengapa kita guna ni? Kerana kita tahu, because pada awal dia Uy itu sama dengan kosong. Dia cuma ada arah X. So this is equal to 0. G 9.81. Okay. T ini masa keseluruhan pergerakan sebelum dia mencecah tanah. Ini jawapan yang nombor A yang kita kira tadi. Saya ingat berapa tadi? Kalau cek balik saya cek balik yang tadi 0.45. T is answer number A tadi ya. T 0.45 second. So this is 0.45 second. So kamu boleh kira lah V berapa. Okay. Okay, sekejap kalau kita tengok sini, kamu kira nanti ya. So Vy is equal to, okay, this is negatif jadi maksudnya kamu akan dapat nilai negatif. Betul lah, Vy ni ke arah bawah. Kamu akan dapat nilai negatif nanti. So Vy kat sini kamu akan dapat negatif 4.41 meter per second. So nanti kita dah ada 5, this is negative 441. Jadi kamu boleh cari nilai V. So nilai V kalau kita kalkulator sini, Vy 4.1 squared plus 5 square square root 2. So we have V here is equal to 6.67 meter per second. This is velocity So what is the direction? Untuk cari direction ni angle sinilah berapa? Okay, kalau saya boleh lukis kat sini dia nak cari, okay, dia nak cari cos. Okay, kita sudah ada apa? Kita sudah ada Vx, kita sudah ada Vy, ini Vy, dan kita sudah ada ini V yang kamu cari tadi, 667 ni. V is equal to 6.67 meter per second. So sekarang ni dia nak cari direction. Direction inilah angle sini dengan paksi X ni. What is a theta? Jadi kita gunalah segitiga ni. Okay, so this is Y, Vy. And Vy kita dah cari tadi kan. Vx pun dia dah bagi tadi. So sama juga. Okay, kamu guna apa? Theta. Sudut ini adalah inverse tangent Vy divided by Vx. So berapa Vy? Ini Vy kamu dah kira. Vx memang asal dia bagi dalam soalan. So you can calculate the theta. So if you calculate the tangent 4.41 divided by Vx 5. So this is inverse tangent. This is inverse tangent is equal to theta is equal to 41.4 below the positive x-axis. This is x-axis, this is theta. So the theta here is equal to 41.4.
So this is answer. Right, kalau dalam final exam macam mana dia tanya, biasa dia mencari 3 apa dia punya sub point soalan tu kan, first, second and third. Third ni dia agak panjang sedikit. Okey, jadi dah hampir pukul 10 ya. Sebelum saya habis saya nak pergi lagi satu soalan. Alang-alang dah kita sudah lewat. Tidak apa ya, nanti kalau mengantuk dia boleh tengok balik nanti ya. Saya nak tengok satu lagi soalan ya. Yang selebihnya tu kita akan bincang dalam face to face. Dan yang saya bincang kalau tak apa-apa boleh tanya masa face to face nanti ya. Saya nak pergi kepada soalan nombor okey. Okey. Ini last sekali kan nombor 10 ya, boleh ya. Lagi nombor 10. Okey. How long? Calculate the speed. Okey, saya cuba ringkaskan saja ya. Nanti dalam kelas nanti kamu boleh ni ya. Untuk this is just bagi idea ya. Untuk yang nombor nombor 10 ni. Okay, golfer practice on range with the 34.9 meter. Which is able leave the club horizontal 20 meter per second. Accelerate, okay. Air resistance. How long the ball leave the club? Is the horizontal distance? Okay, saya rasa lebih kurang soalan tadi juga. Okay, saya cuba ringkaskan ya. Nanti kamu boleh dapat, kamu dapat idea nanti kamu boleh cuba selesaikan lah. Nanti jawapan akhir nanti saya bagi ya. Okay, dalam kes ini dia nak cari apa? Dia nak cari, okay. Maksudnya berapakah masa yang diambil? First question tu dia nak cari berapakah masa yang diambil untuk bola golf ini daripada sini fairway ni kan dia jatuh dan jatuh ke sini landing. Okay, what is the time taken T? Okay. The idea tu kalau kamu tengok lebih kurang sama yang soalan tadi juga kan. Kita ambil time taken ni dia jatuh daripada atas dia terus ke bawah. Jadi kita ambil yang vertical. Sesuai kalau kita guna persamaan lebih kurang macam tadi juga lah kalau kita tengok kan. So dia guna S is equal to UT minus half GT square. Tapi kita ambil arah vertical. So this is Y and this is also Y. Okay, kerana masa dia ambil daripada sini terus ke bawah sama dengan masa dia ambil untuk dia bergerak dalam keadaan projectile motion ini. Okay, T yang sama. Jadi kita ambil arah sini. So dia bermula kalau persamaan di sini kita tengoklah dia nilai-nilai yang dia bagi. Okay, dalam soalan ini dia kata because bola ni asalnya dia pukul dia akan bergerak arah UX saja kan. So UY sama dengan kosong. Ini automatik kosong. Senanglah. Jadi sini because tinggi dia 4.9. So ganti sini 4.9. Jadi kamu boleh kira nilai T kat sini berapa. This is time taken for the ball from the start gerak sehinggalah dia landing ke bawah. Okay. Saya rasa yang kedua tu dia nak cari nilai ni faham. Dia nak cari jarak ni ataupun X. Because arah X kita buat XX. Sama juga macam tadi kita bermula dengan VX arah X XX jarak bagi dengan masa. Alright. SX divided by time T. So kita nak cari XX. So XX is equal to VX divided by time T. Okay. Time kamu sudah kira daripada soalan yang pertama tadi. So ganti di sini. Okay, VX, okay, X ingat dia arah X kalau projectile ni dia semuanya adalah sama. Sama seperti asal yang dia bagi sini berapa tadi? 20 meter per second. So this is 20 meter per second. Jadi ambil T saja daripada soalan pertama tadi, kita boleh cari SX. So itu dia punya idea dia. Okay. Okay, seterusnya saya tengok balik soalan ya. Sekejap lagi ya, sebelum kita habis, sikit lagi. Nanti kamu cuba ya. Calculate the speed of the ball 0.8 second after it leave the club. The speed of the ball. Okay. Maksudnya kat sini, dalam soalan ini, dia nak cari apa? Dia nak cari bola ni katalah mungkin pada saat ini ya. This is pada saat V ya, pada saat ini. Dia bagi katalah sini berapa tadi ya. Dia ada nilai tadi ya, katalah ya. Berapa second tadi kan. Saya cuma bagi idea ya, kamu boleh cuba ya. So sama juga untuk mencari V kat sini, kamu perlu cari apa?
Vx, kamu perlu cari Vy. Dia lebih kurang sama pertanyaan dia punya soalan ya. Jadi untuk Vx tak ada masalah, pakai saja 20 kerana Vx tak berubah. Isunya adalah Vy. Untuk cari Vy, because dia kata saat yang keberapa, maksudnya dia bagi nilai T dia bagi. So kamu pilihlah 3 persamaan. Okay, katalah kamu ambil ya, kalau dah bagi T mungkin kamu boleh pakai this is Vy ya. So Uy minus GT. Jadi kamu boleh cari Vy pada saat yang dia bagi tadi, because Uy initial kosong 0, mana ada Y. G is constant 9.81. Okay, so T dia dah bagi, dia tanya saat yang keberapa tadi kan. So kamu ketikkan T, so kamu boleh cari Vy. Dah dapat Vy, kita boleh cari dia punya nilai V kat sini. So V kat sini adalah sama juga, iaitu Vy square plus Vx square. Jadi kita boleh cari nilai V kat sini. Okey, soalan terakhir tadi saya rasa dia tanya berkenaan dengan macam soalan pertama, dia kata apa? What is the velocity before the ball reach the ground ataupun dia sampai kepada permukaan tanah? Sama juga dia nak cari nilai V kat sini. First kamu kena cari nilai Vx, and the next kamu boleh cari nilai Vy. Okay, masalahnya sekarang ni yang kamu boleh cari adalah Vy sahaja. Vx pakai nilai 20 saja, tak berubah. So nak cari Vy sama juga, kamu boleh pakai, biasanya kita pakai persamaan Vy is equal to Uy minus GT. Mengapa kita guna rumus yang ini? Kerana senang, because Uy ni sama dengan kosong sudah. Okay, Uy kosong because dia tak ada Uy kat sini, dia cuma ada Ux. Uy is equal to 0. G constant 9.81. What happened to the T? T kita dah kira pada soalan awal tadi saya rasa. Time taken untuk gerak daripada sini ke sini. Yang kamu kira time takennya sama daripada bawah terus ke atas ke bawah. Ketika nilai T kat sini. So kita boleh cari Vy. Dah cari Vy, boleh cari V kat sini tak? Boleh lah. Pakai balik guna V kat sini adalah square root apa? Vy square plus Vx square. Jadi kalau kita tengok pattern soalan tu lebih kurang sama juga. Okey. Okay, jadi kamu boleh cuba ya, saya bagi idea ni prosesnya lebih kurang sama. Nanti dalam lepas ni next dalam kelas besok saya bagi jawapan akhir nanti. Boleh, yang penting kamu cuba dulu saya bagi idea dulu. Okey. Jadi saya rasa okey. Yang ni tengoklah kita bincang dalam kelas Ini saya rasa malam tu kita dah bincang. Okey, saya rasa itu ya untuk malam ni Secara keseluruhannya dah hampir dah 1 jam lebih nanti lambat sangat dah lewat ni Jadi saya rasa untuk malam ni itu saja dulu. Okey, saya bincang secara umum saja. Apa-apa nanti kita boleh tengok balik dalam perjumpaan face to face ataupun kamu cuba dulu kalau tak faham, kalau tak sempat tanya dalam sesi face to face, kamu boleh tanya ataupun WhatsApp ke ataupun apa-apalah kan. So itu saja untuk malam ni. Sekali lagi terima kasih kerana sudi untuk sama-sama untuk kita bincang tutorial 2 nanti So that's all. Okay, selamat malam, selamat tidur. Untuk yang kelas besok siapa yang ada kelas dengan saya ingat saya akan tanya balik apa yang kita bincang malam ini. Nah, kalau kamu ada masalah, okay, untuk kelas besok tutorial kita akan boleh tanya masa sesi face to face. Besok yang ada tutorial akan ada sesi face to face. So sekian, terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi.